Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini kita akan belajar tingkatan 4 bab 8 Pembaharuan dan Pengaruh Islam di Malaysia sebelum kedatangan barat. Di bawah tajuk kecilnya Pengaruh Islam terhadap ekonomi iaitu mata wang. Baiklah sebelum cikgu nak mengajar, cikgu nak minta semua guru dan pelajar-pelajar untuk subscribe video cikgu ni agar cikgu boleh menambah lagi tajuk-tajuk yang lain. Okey, di bawah tajuk kecil pengaruh Islam terhadap ekonomi Ada tiga perkara yang akan dipelajari Yang pertama, perdagangan Yang kedua, mata wang Dan yang ketiga, percukaian Hari ini, juga akan menyentuh dengan lebih lanjut berkaitan dengan mata wang Di bawah tajuk mata wang Ada tiga perkara yang akan dipelajari Yang pertama, ciri-ciri Islam pada mata wang Yang kedua, perkembangan sistem mata wang di negeri-negeri Melayu Yang ketiga, cara mata wang digunakan Baiklah kita lihat satu persatu. Yang pertama, ciri-ciri Islam pada mata wang. Bila disebut Islam, Islam ni datang daripada tanah Arab. Bila disebut Arab, Arab menggunakan tulisan Jawi. Jadi yang pertama, bertulisan Jawi atau Arab seperti Malik atau Sultan Al-Adil. Ingatlah bertulisan apa? Tulisan Jawi atau Arab. Yang kedua, terdapat tarikh Islam dicatatkan. Yang ketiga, tertulis gelaran sultan seperti khalifatul mukminin di bahagian belakang mata wang. Yang keempat tertera nama dan pangkat sultan yang memerintah. Semuanya menggunakan huruf T. Tengoklah no, yang pertama tulisan jawi, yang kedua tarikh Islam, yang ketiga tertulis gelaran sultan seperti khalifatul mukminin di bahagian belakang. Yang keempat tertera ataupun tercatat nama dan pangkat sultan yang memerintah. Tulisan jawi, tarikh Tertulis gelaran Sultan, gelaran dulu di depan dan di belakang ada gelaran Sultan seperti Kalifatul Mukminin dan di depan ada nama Sultan dan pangkat Sultan yang memerintah. Yang penting depan, belakang tulisan Jawi, tarikh Islam. Belakang ada gelaran Sultan seperti Kalifatul Mukminin dan depan ada nama dan pangkat Sultan. Gelaran Sultan di belakang. Di depan nama ada pangkat sultan. Cikgu ulang balik noh. Ciri-ciri Islam pada mata wang. Yang pertama tulisan Jawi atau Arab, yang kedua tarikh Islam, yang ketiga di belakang mata wang ada gelaran sultan seperti Khalifatul Mukminin. Kalau ada belakang mesti ada, depan-depan ada nama ada pangkat sultan yang memerintah. Betul ke mata wang ada pandangan depan belakang? Ya. Pandangan belakang ada apa? Gelaran sultan seperti Khalifatul Mukminin dan pandangan depan ada nama ada pangkat sultan yang memerintah. Okey, perkembangan sistem mata wang di negeri-negeri Melayu. Yang pertama mata wang timah, yang kedua mata wang emas dan yang ketiga mata wang dari pedagang luar. Okey, kita lihat satu persatu. Yang pertama mata wang timah. Mata wang timah terdapat di negeri Melaka iaitu berbentuk bulat, beratnya satu kati lapan tahil. Tercatat tarikh Islam serta nama dan pangkat sultan yang memerintah. Yang wajib ingat dua perkara je. Cikgu minta nak. No. Matawang Timah Melaka berbentuk bulat Yang kedua tercatat Nama dan pangkat sultan yang memerintah serta tarikh Islam Tiga perkara tu ingat Berbentuk bulat, tarikh dengan tercatat nama dan pangkat sultan yang memerintah Yang kedua Matawang Timah Johor dipanggil apa? Dipanggil katun Berbentuk bulat atau segi enam Tidak mempunyai tarikh namun mempunyai tulisan Jawi atau Arab tercatat nama ada pangkat sultan yang memerintah seperti Malik atau Sultan Al-Din. Ya, ciri-ciri Yang pertama dipanggil apa? Dipanggil Katun. Mata orang Timah, Johor, Katun. Yang wajib ingat Yang pertama dipanggil Katun. Yang kedua berbentuk bulat. Ianya tak ada tarikh. Johor tak ada tarikh. Tapi ada tulisan jawi. Dan satu lagi tercatat nama ada pangkat sultan yang memerintah. Okey, akhir sekali mata orang Timah Kedah berbentuk seekor ayam jantan di atas sebentuk cincin. Boleh dipatahkan dan diguna berasingan mata wang untuk kegunaan tempatan. Mata wang timur kedah je lain. Kalau mata wang timur Melaka dengan Johor, wajib ada tulisan jawi dengan nama dan pangkat sultan yang memerintah. Cuma di Johor dia tak ada tarikh. Tapi di Melaka ada tarikh. Jadi Melaka dengan Johor cukup ada ciri-ciri. Melaka dengan Johor cukup ciri-ciri. Cuma Johor tak ada tarikh Islam. Manakala Kedah kedah berbentuk seekor ayam jantan di atas cincin boleh dipatahkan dan digunakan berasingan tapi untuk kegunaan tempatan sahaja. Yang wajib ingat Melaka berbentuk bulat, Johor dipanggil katun, Kedah berbentuk ayam jantan di atas sebentuk cincin. Jadi mata orang timur ni ada berapa negeri? Tiga negeri, Melaka, Johor, Kedah. Jadi dia punya formula untuk ingat Fatimah mempunyai jari kecil. Siapa ada jari kecil? Fatimah. Okey, tengah peringkat formula. Fatimah merujuk pada timah iaitu mata wang timah. Cikgu ambil dua sebutan terakhir untuk Fatimah. Timah. Fatimah. Timah. Mempunyai merujuk pada melaka. Persamaan pada huruf M-I -E di depan. Mempunyai melaka. Jari merujuk pada johor. Persamaan pada huruf J di depan. Dan kecil merujuk pada kedah. Persamaan pada huruf K-I -E di depan. Jadi, formula untuk mata wang timah. Fatimah mempunyai jari kecil. Fatimah merujuk pada mata wang timah mempunyai merujuk pada Melaka. Melaka berbentuk bulat, mempunyai tarikh Islam, tercatat nama dan pangkat sultan yang memerintah. Jari merujuk pada Johor. Johor dipanggil Katun. Berbentuk bulat juga. Tidak mempunyai tarikh tetapi tercatat nama dan pangkat sultan yang memerintah dalam tulisan Jawi. Kecil merujuk pada Kedah. Kedah berbentuk ayam jantan di atas cincin. Boleh dipatahkan dan digunakan berasingan. Digunakan dalam kegunaan tempatan. Okey, kemudian yang kita lihat mata wang emas. Mata wang emas yang pertama daripada negeri Kelantan dipanggil Kijang. Pasal apa dipanggil Kijang? Sebab mempunyai gambar Kijang. Yang kedua mata wang emas Kedah. Yang ketiga mata wang emas Johor. Mata wang emas Johor dipanggil Kupang. Jadi Johor dengan Kedah ada dua-dua mata wang. Timah pun ada, emas pun ada. Cuma bezanya Johor ni ada panggilan. Kalau panggilan untuk tim, mata wang timah Johor dipanggil Katun. mata wang emas Johor dipanggil kupang. Ya, di Sekupang di Kedah tu, kalau di Johor adalah duit emas. Jangan main-main, di Johor Sekupang lepas tu bersamaan dengan duit emas. Kalau kedah Sekupang tu bersamaan dengan duit besi tu, duit timah tu. Sebab tu mata wang emas Johor dipanggil kupang. Semua mata wang tercatat nama ada pangkat sultan yang memerintah, ya wajib ada. Kemudian bahagian belakang tertulis gelaran Islam Sultan seperti Khalifatul Mukminin. Ya, di bahagian belakang memang ada gelaran Sultan seperti Khalifatul Mukminin. Manakala di bahagian depan mata wang ada nama dan pangkat Sultan yang memerintah. Semua mata wang emas ada. Okey, jadi formula untuk mata wang emas, mastura kena kecil jari. Okey, tengok penerangan. Mastura merujuk pada emas. Cikgu ambil sebutan mas menjadikannya mastura. Kena merujuk pada Kelantan. Persama pada huruf KI di depan. Kena Kelantan. Kecil merujuk pada Kedah. Persama pada huruf KI. Jari merujuk pada Johor. Persama pada huruf J di depan. Jadi apa formula untuk mata wang emas? Mastura kena kecil jari. Mastura merujuk pada mata wang emas. Kena merujuk pada Kelantan. Kelantan dipanggil Kijang sebab mempunyai gambar Kijang. Kecil merujuk pada mata wang emas Kedah. Jari merujuk pada mata wang emas Johor. Mata wang emas Johor dipanggil Kupang. Semua mata wang emas ada pandangan depan dengan pandangan belakang. Pandangan depan ada nama dan pangkat sultan yang memerintah. Pandangan belakang terdapat gelaran sultan seperti Khalifatul Mukminin. Okey, kemudian kita lihat mata wang pedagang dari luar. Pedagang Eropah menggunakan mata wang perak. Eropah guna mata wang apa? Eropah guna mata wang perak. Depa je yang lain. Pedagang India, Cina, Arab pula menggunakan emas. Ya, segala pedagang India, Cina, Arab daripada negara Islam ni menggunakan emas. Okey, cara mata wang digunakan. Yang ada empat cara yang utama. Yang pertama mata wang menjadi perantara nilai barangan. Ingatlah perantara nilai barangan. Yang kedua, dia ada di tengah-tengah. Jadi, sebab tu merujuk pada perantara. Perantara berasal daripada perkataan antara. Ya barangan dengan duit. Jadi mata wang menjadi perantara nilai barangan. Mata wang memudahkan urusan jual beli. Menjadi alternatif kepada sistem bata ataupun tukar barang. Dan mata wang asing boleh ditukarkan dengan mata wang tempatan. Jadi ada berapa cara digunakan? Empat cara. Yang pertama sebagai perantara. Yang kedua memudahkan urusan jual beli. Yang ketiga <coughs> yang ketiga untuk menjadi alternatif menggantikan sistem bata yang keempat mata wang asing boleh ditukar dengan mata wang tempatan. Okey analisis kegerapan 48 untuk kertas dua dalam SPM 2010 sampai 2020 ulangan yang terkini. Warna oren tu SPM sebenar, warna kelabu bawah tu adalah SPM ulangan. Tengok warna oren tu. Setakat hari ini daripada 2010 sampai 2019 lah dalam SPM sebenar baru sekali jadi tanya iaitu tahun 2011. Ingat noh kalau 2011 ditanya lah dah 2020 Bermaksud dah 9 tahun tak pernah langsung ditanya Bak 8 tingkatan 4 ni Jadi tolong bagi perhatian yang sangat-sangat Semua tajuk di dalam bak 8 tingkatan 4 ini. Kerana apa? Kerana berkemungkinan paling tinggi Tahun ni akan ada satu soalan Untuk bak 8 tingkatan 4 ni Sebab apa? Dah 9 tahun dah sangat lama tak ditanya Jadi tolong bagi perhatian yang sangat-sangat Untuk bak 8 tingkatan 4 ni Manakala SPM ulangan setakat 14 ulangan hingga 2020 ulangan yang terkini baru sekali juga ditanya. Jadi bak 8 ni sangat-sangat penting. Apa semua tajuk, -tajuk di dalam bak 8 tingkat 4 ini. Okey analisis ke depan tajuk untuk tahdur dalam SPM 2010 sampai 2020 ulangan yang terkini yang baru-baru ni. Tajuk apa kita punya tadi? Mata wang. Mata wang tak pernah langsung ditanya lagi. Dah 10 tahun dah jadi tolong bagi perhatian oh. Apa semua benda berkaitan dengan mata wang. Okey kita lihat contoh soalan struktur markahnya 244. Baiklah kita lihat satu persatu. Soalan yang ditanya bagaimanakah mata wang digunakan sebelum kedatangan penjajah? Apakah anda soalan bagaimanakah bagaimanakah merujuk pada cara cara mata wang digunakan? Baiklah tengok di ruangan jawapan soalan struktur ni ada nombor satu roman dua roman tak? Tak ada. Jika tak ada nak jawab macam mana? Kena jawab dalam bentuk ayat. Setiap ayat wajib ada pembuka pandainya. Jadi ambil balik pembuka. Cara mata wang digunakan sebelum kedatangan penjajah barat ialah mata wang menjadi perantara nilai barangan. Titik penanda wacana apa cikgu ajak guna nombor. Jadi kedua, mata wang memudahkan urusan jual beli. Ada lagi tak? Ada lagi. Mata wang juga menjadi alternatif menggantikan sistem butter. Dan juga mata wang asing boleh ditukar dengan mata wang tempatan. Okey, tengok soalan B. Jelaskan ciri mata wang yang digunakan pada masa tersebut. Ada berapa ciri yang utama? Ada empat ciri yang utama. Ingat balik, semua roti ada tulisan jawi, ada tarikh. Di belakang ada gelaran sultan yang memerintah. Pandangan depan pula ada nama dan pangkat sultan yang memerintah. Okey, tengok di ruangan jawapan soalan sutu ni ada nombor satu Roman, dua Roman tak? Tak ada. Jika tak ada nak jawab macam mana, kena jawab dalam bentuk ayat. Setiap ayat wajib ada pembuka pandainya. Jadi ambil boleh pembuka soalan. Ciri matawang yang digunakan pada masa tersebut ialah putusan jawi atau arak seperti Malik atau Sultan Al-Adil. Titik. Macam mana nak memulakan isi yang kedua? Menggunakan nombor. Jadi kedua koma tarikh Islam dicatat. Titik. Lepas kedua ketiga tertulis gelaran sultan seperti Khalifatul Mukminin di bahagian belakang mata wang. Lepas ketiga, keempat, tercatat nama dan pangkat sultan yang memerintah. Ingat, nah, ada tulisan Jawi ataupun Arab, yang kedua ada tarikh, dua-dua ni rukti. tulisan tarikh. Kemudiannya matawang mesti ada pandangan depan. Pandangan depan ada nama ada pangkat sultan memerintah kalau ada depan dan matawang juga ada pandangan belakang iaitu terdapat gelaran bagi sultan seperti Khalifatul Mukminin. Okey, tengok soalan C. Pada zaman globalisasi ini urusan jual beli masih berlangsung tanpa matawang. Bagaimanakah keadaan ini berlaku? Apakah anda soalan? cara urusan jual beli tanpa menggunakan mata wang. Okey, tengok di ruangan jawapan soalan struktur ni ada nombor satu roman, dua roman tak? Tak ada. Jika tak ada nak jawab macam mana, kena jawab dalam bentuk ayat. Setiap ayat wajib ada apa? ada pembuka pandainya. Jadi ambil oleh pembuka soalan. Cara orang sanjung beli belan sunda pemotongan ialah penggunaan kemudahan perbankan seperti internet. Secara internet. Ya, lain, -lain semua bank guna internet. Titik. Macam mana nak memulakan isi yang kedua? Guna nombor kedua. Koma. Membayar dengan menggunakan cek. Lepas kedua. Ketiga. Membayar menggunakan bank draft. Lepas ketiga. Keempat. Melakukan bayaran dengan menggunakan kad kredit, kad visa ataupun mastercard. Okey, kemudiannya kita lihat contoh soalan esay markahnya 488. Baiklah kita lihat satu persatu soalan A dulu. Soalan A ditanya terangkan ciri-ciri Islam yang terdapat pada mat pada mata wang di negeri-negeri Melayu. Apakah anda soalan ciri-ciri Islam pada mata wang? Ingat lagi tak ciri-ciri Islam pada mata wang? Yang pertama, ada tulisan jawi. Yang kedua, ada tarikh Islam. Yang ketiga, ada pandangan depan. Ada nama, ada pangkat sultan yang memerintah. Last sekali, ada pandangan belakang. Ada gelaran sultan iaitu kalifatul mu'minin. Baiklah, untuk memulakan soalan isi seperti biasa, harus menulis pembuka dahulu. Wajib ada pembuka. Jadi, ambil pembuka soalan. Seri-seri Islam terdapat pada mata orang di negeri Melayu ialah bertulisan jawi atau Arab seperti Malik atau Sultan Al-Adil. Macam mana nak memulakan isi yang kedua? Guna nombor. Kedua, tarikh Islam dicatatkan pada mata wang. Titik. Lepas kedua, ketiga, tertulis gelaran sultan seperti Khalifatul Mukminin di bahagian belakang mata wang. Dan keempat, tercatat nama dan pangkat sultan yang memerintah. Okey, soalan B dia tanya. Jelaskan perkembangan sistem mata wang di negeri Melayu sebelum kedatangan Barat 8 Markah. Apakah anda soalan perkembangan sistem mata wang di negeri Melayu? Ingat no, mata wang semua ada dua jenis mata wang timah mata wang emas apa formula timah fatimah mempunyai jari kecil apa formula emas mastura kena kecil jari siapa yang ada jari kecil Fatimah, siapa yang kena kecil jari? Mastura. Okey, seperti biasa, untuk memulakan soalan isi, wajib ada pembuka. Jadi, ambil boleh pembuka soalan. Perkembangan sistem mata wang di negara Melayu sebelum kedatangan barat ialah mata wang timah Melaka iaitu berbentuk bulat dan tercetak tarikh Islam serta nama dan pangkat sultan yang memerintah. Macam mana nak memulakan isi yang kedua? Menggunakan nombor kedua. Mata wang timah Johor iaitu dipanggil katun yang berbentuk bulat ataupun segi enam. Ianya tidak mempunyai tarikh namun mempunyai tulisan jawi. Atau Arab serta tercetak nama dan pangkat sultan yang memerintah seperti Malik atau Sultan Al-Adil. Ada lagi dah mata wang timah? Ada satu lagi. Ingat balik formula. Fatimah mempunyai jari kecil. Kecil tu apa? Kecil tu kedah. Iaitu berbentuk ayam jantan di atas cincin. Boleh dipatahkan dan digunakan secara berasingan. berasingan. Digunakan dalam kegunaan tempatan. Okey, ketiga. Mata wang emas Kelantan iaitu dipanggil kijang kerana mempunyai gambar kijang. Titik. Kemudiannya, mata wang emas yang kedua pula. Macam mana nak memulakannya? Menggunakan number. Jadi kedua, mata wang emas kedah. Lepas kedua, ketiga, mata wang emas Johor iaitu dipanggil Kupang. Semua mata wang emas tercatat nama dan pangkat sultan yang memerintah. Dan di bahagian belakangnya terdapat gelaran sultan seperti Khalifatul Mu'minin. Mata wang emas semua ada berkaitan sultan. Di depan ada nama ada pangkat sultan. Di belakang pula ada gelaran sultan. Mata wang emas. Jadi mesti ada berkaitan dengan sultan sahaja. Okey, kita pergi kepada soalan yang terakhir. Apakah cadangan anda untuk mengekalkan kestabilan nilai mata wang di negara kita? Apakah anda soalan? Cadangan mengekalkan kestabilan nilai mata wang negara. Okey seperti biasa untuk menjawab soalan esei wajib ada pembuka jadi ambil pembuka soalan. Sedangkan saya untuk mengekalkan kestabilan nilai mata wang negara kita ialah mengurangkan aktiviti mengimport barang dari luar. Hal ini menyebabkan pengaliran mata wang negara ke luar negara. Contohnya apabila rakyat mem membeli kereta keluaran Honda ini akan menyebabkan duit Malaysia digunakan untuk membeli barangan luar tersebut. Kesannya menjatuhkan nilai mata wang negara di pasaran dunia. Macam mana nak memulakan isi yang kedua? Menggunakan nombor. Jadi, kedua koma. Memperbanyakkan ekspor barangan Malaysia ke luar negara untuk dijual. Contohnya, memasakkan kereta Proton Saga ke Amerika Syarikat. Huraiannya, hal ini menyebabkan berlaku pertukaran mata wang asing apabila masyarakat Amerika membeli kereta keluaran tempatan. Last sekali kesannya menambah pendapatan negara dan akan meningkatkan ekonomi dalam negara. Soalan kebat ini, cikgu ajak mesti ada empat perkara di ruangan jawapan. Yang pertama ada isi, yang kedua ada huraian. Huraian bermula perkataan hal ini, yang ketiga ada contoh dan yang keempat ada kesannya. Baiklah, last kali cikgu nak menyampaikan berita gembira kepada pelajar yang ambil SPM bagi tahun 2020 ni iaitu Januari 2021 ni iaitu buku Pocket Formula tingkatan 4 dan buku Pocket Formula tingkatan 5. Harga bagi sebuah buku hanya RM1 sahaja. Di dalamnya mengandungi tajuk-tajuk spot sebagaimana dalam setiap bab-bab yang ada dalam buku teks tingkatan 4 dan buku teks tingkatan 5. Sebagaimana buku teks tingkatan empat ada sepuluh bab. Begitu juga, begitu juga dalam buku poket formula tingkatan empat ada sepuluh bab. Dan juga buku teks tingkatan lima ada sembilan bab. Begitu juga dalam buku poket formula tingkatan lima pun ada sembilan bab. Dalam setiap bab ada tajuk-tajuk spot masing-masing. Harga bagi sebuah buku hanya satu ringgit. Bagi siapa yang nak mendapatkan dua-dua buku hanya memerlukan dua ringgit sahaja. Sesiapa yang berminat boleh WhatsApp Syazri di nombor 013-7529-209. Okey, hanya sekadar itu saja daripada cikgu. Kita jumpa lagi dalam kelas sejarah yang seterusnya. Sekian. Wabilai Taufiq Walidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.